Kerajaan Negeri Terengganu mahu belia tempatan mempunyai jati diri yang kuat dalam mendepani pelbagai cabaran. Selain perlu mempunyai tekad untuk berkhidmat kepada masyarakat mengikut kemampuan masing-masing, Timbalan Pengerusi Belia Sukan dan NGO Negeri Hishamuddin Abdul Karim berkata, antara khidmat paling mudah adalah menjadi penderma darah. Namun masih tidak ramai kalangan belia yang mempunyai kesedaran untuk melakukannya. Justru kerajaan negeri akan menjadikan program derma darah sebagai satu aktiviti berkala yang perlu disertai golongan belia khususnya. Menderma darah ini merupakan di antara konsep ibadah yang boleh diterjemahkan dalam kehidupan kita. Jadi kita jangan rasa derma duit ataupun harta baru dapat pahala, derma darah juga dapat pahala insya-Allah, kerana kita menyumbang dan juga membuka peluang orang lain untuk mengecapi nikmat kesihatan dan juga kehidupan. Beliau berkata demikian selepas program derma darah belia Patriotik Merdeka Terengganu 2018. Lebih 100 anggota APM, Jabatan Amal Terengganu dan masyarakat sekitar hadir. Pada program itu, Muhammad Zamzuri Arifin, 46 tahun, dinobatkan sebagai ikon derma darah. Meskipun cacat penglihatan, namun tidak menghalang beliau menderma untuk kali ke-11. Hati saya nak derma ni sebab saya boleh membantu masyarakat, semua masyarakat lah. Jadi saya rasa tak ada dah benda lain nak buat. Harta tak ada nak derma dah. Di darah kita ni bolehlah membantu. InsyaAllah. Program Anjuran Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri, Tabung Darah Hospital Sultanah Nur Zahira Kuala Terengganu dan TH Hotel turut dihadiri pengarah APM Lieutenant Colonel Che Adam Abdul Rahman.